وعلى آله وصحبه وسلم نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم ادفع عن الوباء والغلاء والربا والزنا والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة wa ansaril biladil muslimina amatan ya rabbal alamin Allahumma raddina biqada'ika wa sabbirna ala bala'ika wa syukran ni'amika Ya Allah, jadikanlah kami reda dalam menerima segala ketentuanmu Jadikanlah kami sabar dalam menerima apa juga bala darimu dan bimbingilah kami untuk mensyukuri segala nikmat-nikmat-Mu kepada kami. Saudara alhamdulillah dengan izin dan ketentuannya kita bertemu pada kesempatan kali ini dalam kuliah maghrib secara atas talian dan insya-Allah pada kesempatan kali ini kita akan membicarakan satu tajuk bersempena dengan kebanyakan daripada kita berada dalam suasana lockdown ini iaitu untuk kita redha kepada takdir dan ketentuan Allah. Sedara kita masih lagi dalam suasana berhadapan dengan bencana non-alam yang berskala internasional ini dan tanpa kita sedar hari ini genap 448 hari atau tepatnya 1 tahun 2 bulan 22 hari kita dah pun berada dalam satu tempoh yang dipanggil kordon sanitaire tempoh pembersihan habis-habisan Walaupun istilah yang digunakan itu pelbagai Ada yang memanggil physical distancing Ada yang panggil quarantine Ada yang panggil circuit breaker Ada yang panggil isolasi diri Ada yang panggil pembatasan aktivitas sosial Lockdown total Perintah kawalan pergerakan atau apa saja Semuanya menjurus ke arah satu matlamat kordon sanitai Dan bagi kita Alhamdulillah di daerah Kuantan ini Ada beberapa mukim di daerah Kuantan telah pun ditamatkan perintah kawalan pergerakan diperketatkan pada hari Isnin baru-baru ini 7 hari bulan Jun tahun 2021 namun ada beberapa lokaliti baru seperti di Jaya Gading, Sri Damai dan kawasan perindustrian di Gebeng telah di PKPD-kan bermula daripada semalam 8 hari bulan Jun sehinggalah 21 Jun 2021 sudah pasti dalam suasana sekarang ini, bukan sekadar kita di kuantan bahkan di seluruh negara kita kena akui ramai pihak sudah kepenatan bukan sekadar rakan-rakan kita yang merupakan barisan hadapan frontliners termasuklah juga rakyat biasa orang bawahan semuanya sudah kepenatan dan kepenatan menghadapi pandemik ini adalah sesuatu yang tak dapat dielakkan lagi sebab itu kepenatan menjalani kehidupan ini dihadapi oleh sesiapa saja. Hatta Nabi Musa AS. Allah rekodkan dalam surah Al-Kahfi ayat 62. Dia menyuarakan perasaannya. Laqad laqina min safarina hadha nasaba. Sesungguhnya kita telah merasa letih dalam perjalanan kita ini. Tak dapat kita nafikan ada langkah yang terhenti ada hati yang merasa sesak ada air mata yang tidak pernah kering ada harapan yang tidak tahu lagi letakkan di tempat mana namun ketahuilah kita tidak bersendirian dalam keletihan ini kita bukanlah satu-satunya orang yang telah kehilangan segala-galanya kita sama merasakan kepenatan ini dan ada masanya kita merasa terpaku Kehidupan yang kita lihat ini kita begitu lelah nak mengejarnya. Maka di sini mustahaknya bagi orang yang beriman dia kena pagar hati dan jiwa dia dengan satu perkara yang sangat diajar oleh agama kita iaitu sifat redha. Mudah diungkapkan tapi memang kita akui susah untuk kita laksanakan. Namun Nabi SAW pernah menyebut Min sa'adati bani Adam ridahu bima qadallah Salah satu daripada perkara yang boleh membahagiakan seorang anak Adam itu adalah bila dia redha terhadap takdir yang telah ditentukan oleh Allah kepadanya. Wa min syaqawati bani Adam tarakuhu istikharatallah Allah wa ibni adam sukhthuhu bima qadallahu lahu dan salah satu kesengsaraan seorang anak adam itu adalah dia mengabaikan istikharah kepada Allah dan dia benci terhadap takdir yang telah ditentukan oleh Allah kepada dia. Ini hadis riwayat Imam At-Tirmizi. Sebab itu saudara dalam suasana lockdown ini. Ramai daripada kita sedang diuji dengan pelbagai kesusahan. Apatah lagi pihak pemerintah sedang melaksanakan sekatan penuh Perintah Kawalan Pergerakan PKP ini untuk tempoh sehingga 14 Jun tahun 2021. Sememangnya pandemik ini telah memberi kesan yang begitu besar Bukan sekadar di tanah air kita bahkan mengegarkan satu dunia dari sudut yang pelbagai sudut kesihatan, sudut keselamatan ekonomi, sosial dan bagai-bagai bidang lagi tak dapat kita nafikan bahawa ramai orang menderita, yang bagi kita yang makan gaji ni tak ada masalah, yang ramai yang biasa-biasa yang bawah-bawah gaji hari ni, begitu susah sekali, hatta orang yang makan gaji sekalipun, dari sudut pekerjaan sistem insuran pekerjaan ataupun SIP, telah merekodkan selamai 99696 orang pekerja telah diberhentikan kerja antara Januari sampai November tahun 2020 akibat daripada kesan penularan COVID ini tahun lepas saja pembuangan pekerja itu termasuklah yang melibatkan golongan berkemahiran tinggi masing-masing membabakkan kategori pengurus seramai 13109 orang Golongan profesional 26,079 orang, juruteknik bersekutu 19,095 orang dan majoriti kategori tersebut merupakan pekerja yang berpendapatan RM4,000 ke atas. Begitu juga permanent retrenchment, perberhentian tetap. Begitu banyak berlaku melibatkan seramai 28,779 orang. Perberhentian secara sukarela atau VSS melibatkan 7417 orang. Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM merekodkan 13445 syarikat tempatan ditutup satu persatu sampai November tahun lepas. Sektor perhotelan pelancongan ini yang paling terjejas. Mereka hampir kena tarik handbrake betul. 30000 orang dalam industri perhotelan di seluruh negara kita hilang pekerjaan. 10,000 orang dilucut, dicutikan tanpa gaji Dan ada 6,000 orang pekerja dipotong gaji Apa makna angka-angka ini? Ramai orang yang susah Kita penat, kita letih menghadapi suasana ini Tetapi apa solusinya? Inilah solusinya, redha Sebab itu, saudara-saudari sekalian Kalimat redha, mari kita lihat Apa pandangan ulama' Mungkin sebab redha ini dah jadi bahasa Melayu kita bayangkan redha ni orang tak buat apa-apa. Tidak. Kalimat redha ini, dia berasal daripada bahasa Arab iaitu dari kata radiyah. Maknanya senang ataupun suka ataupun kita rela dengan sesuatu. Ar-redha ini lawan dari perkataan as-sukht. Sukht maknanya marah-marah, tak puas hati, tidak suka. Itu lawannya. Sebab itu redha ini adalah salah satu daripada disiplin dalam ajaran tasawuf. Orang tasawuf sangat pentingkan bab redha ini. Sebab level nafsu manusia ini nak sampai makam redha itu susah betul. Dia nafsu manusia ini yang paling bawah sekali. Low class punya nafsu ini. Nafsu amarah. Nafsu amarah ini nafsu yang siang malam terdedah kepada godaan nafsu godaan syaitan orang yang kuat nafsu amarah ini dia melihat baik dan jahat itu sama saja bahkan kalau dia buat kejahatan dia tidak rasa menyesal bahkan lega dan kadang-kadang gembira bila melakukan satu-satu dosa itu nafsu yang paling low class sikit atas nafsu lawamah nafsu lawamah ini orang yang sentiasa kesal dengan diri sendiri apabila melakukan kejahatan. Dia tak nak buat jahat tapi dia sendiri tak mampu untuk nak melawan kejahatan itu. Bila buat jahat, dia sedih. Dia menyesal. Nanti dia buat lagi. Jadi umpama orang yang masuk penjara, keluar penjara, masuk penjara, keluar penjara. Dia lawamah. Kita kena buang. Naik satu lagi tingkat, dia panggil nafsu mulhamah. Mulhamah ni nafsu yang telah diberi ilham nafsu yang dah mula dipimpin, nafsu yang dah mula ada hidayah. Tetapi dia masih di atas sempadan border. Orang yang duduk atas border belum boleh tenang kerana mereka masih lagi dalam zon bahaya. Dia baru diberi gerak hati nak jadi baik. Belum seberang lagi. Masih lagi 50-50. Belum cukup kita nak naik lagi, nafsu mutmainnah. Nafsu mutmainnah ni tenang mutmainatan tidak digugat oleh kesenangan hmm. tidak digugat oleh kesusahan tak digugat oleh sehat tak digugat oleh sakit tak digugat oleh hina pujian sama saja orang puji tidak berbunga-bunga jiwanya dikeji tidak terasa sakit hati dia tak ada perasaan marah ataupun dendam dia balance saja ini orang yang mutmainnah ada lagi bagus nafsu radiyah radiyah ni dia redha apa saja yang Allah tentukan dalam hidup dia. Bahkan orang begini dia terhibur dengan ujian. Dia merasakan ujian adalah hadiah daripada Tuhan. Ini yang kita nak sampai. Tapi ada lagi tinggi. Dia panggil nafsu marziyah. Marziyah ni. Apa saja yang dia lakukan, dia dapat redha daripada Allah. Nah, ini kita payah nak sampai. Orang kalau dah sampai nafsu mardiah, mulut mereka masin. Beritu orang dah sampai nafsu mardiah, mereka sangat menjaga tutur kata sebab kalau percakapannya itu boleh menjadi doa. Nafsu paling tinggi sekali seorang manusia yang terhebat nafsu kamilah dan manusia biasa kata ulama tasawuf ta tidak sampai kepada makam ini, hanya darjat untuk para rasul, para nabi saja kita ni dapat peringkat 6, peringkat 5 itu pun dah sudah wali besar. Orang nafsu radiyah, nafsu yang mardiyah. Sebab itu pada hari kiamat yang akan mengadap pada Allah adalah orang yang bawa kalbun salim yang mana hatinya, dirinya itu radiyatan mardiyah. Dia ini hidup atas dunia, dia reda dengan Allah. Dan Allah pun reda kepada dia. Sebab itu reda ni mustahab. Para ulama memberikan takrifan dan definisi yang berbeza-beza tentang maksud redha. Dari sudut bahasa kita dah terangkan tadi dia adalah bentuk masdar ataupun infinitif daripada radiya yarda, maknanya kerelaan, kepuasan kita menerima dengan senang hati atau dengan penuh cinta, merasa cukup berhati lapang dan pelbagai lagi tapi apa kata para ulama antaranya zunun al-misri rahimahullah dia mengatakan redha ini ialah kegembiraan hati ketika menghadapi ketentuan Allah gembira hati menghadapi ketentuan Allah yang kedua kata Ahmad bin Ujaibah dalam kitab Mi'raj at-Tasawuf ila Haqa'iq at-Tawasuf Reda adalah menerima pelbagai ketentuan Allah dengan wajah yang tersenyum. Ini pun payah, payah nak sampai makam ini. Kata Al-Muhasibi, reda adalah tenangnya hati di bawah pelbagai takdir Allah yang berlaku. Sama ada baik ataupun buruk. Hatinya tenang saja. Kata Ibnu Atta'ilah As-Sakandari, Redha adalah pandangan hati terhadap pilihan Allah dan menjauhkan diri dari marah-marah. Maknanya dia melihat apa yang berlaku itu Allah dah tentukan dan dia tak marah lagi. Payah makam ini. Kata Imam Al-Ghazali, tumbuhnya redha dalam hati mesti bermula dengan tumbuhnya mahabbah ataupun cinta kepada Allah. Kalau tidak ada cinta kepada Allah Takkan datang reda Reda seorang hamba terhadap takdir Allah Akan menentukan reda Allah kepada hambanya itu Imam Al-Ghazali membawa Tamsilan ataupun kiasan Dengan orang yang cinta kepada kekasihnya Orang yang cinta kepada kekasihnya Walau apa pun yang dilakukan oleh kekasihnya itu dia akan terima dan redha. Apa sebab? Kerana dia bermula dengan mahabbah ataupun cinta. Ertinya orang yang tak boleh terima ketentuan, dia tidak ada cinta. Ini pendapat atau pandangan dari Imam Al-Ghazali. Begitu juga pendapat daripada Al-Hujwiri. Kata dia, redha ni ada dua pembahagian. Satu, redha Allah terhadap hamba. Yang kedua, redha hamba terhadap Allah. Reda Allah terhadap hambanya adalah dengan memberikan kepada hambanya itu pahala. Allah beri pada hambanya ni'mat. Allah berikan kepada hambanya karamah-karamah kemuliaan tertentu. Namun, untuk mendapatkan pahala, ni'mat, karamah, seorang hamba terlebih dahulu, kata Al-Hujwiri, mesti reda dulu kepada Allah. Iaitu reda dengan melaksanakan segala titah perintah Allah dan mesti tunduk kepada hukum hakam Allah baru dapat segala yang dinyatakan tadi yang kedua ada pun redha hamba terhadap Allah iaitu ada dua juga katanya pertama ar-redha billah yang kedua redha anillah Ar-redha billah ini adalah dia redha terhadap Allah sebagai Tuhan yang berhak disembah, berhak ditaat, berhak diikuti segala undang-undang syariatnya. Semayang, puasa, zakat dan lain-lain. Keredaan ini dia sangat berkait rapat dengan qadak keagamaan. Al-qadak asyariyah. As dan redha ini hanya boleh dilaksanakan oleh orang-orang beriman sahaja. Maknanya dia melaksanakan haji Walaupun haji itu sukar bagi dia Tapi kerana dia tahu nak mendapat reda Allah Dia kena reda dengan peraturan haji itu Maka dia kena pergi juga Dia kena reda Sedangkan ar-reda anillah Adalah reda terhadap ukuran-ukuran Dan batasan yang telah diciptakan Dan diberikan oleh Allah Untuk seseorang Seperti ukuran batas rezekinya Batas kesihatannya batas fizikalnya, jenis jantinanya, kategori ras dan bangsanya atau ketentuan cuaca dan sebagainya. Dan redha ini dia terkait dengan qada keduniawian atau al qada al kauniyah. Dan redha ini dilaksanakan oleh seluruh manusia. Maknanya kita redha Allah takdirkan kita jadi Melayu atau jadi Cina atau jadi India, jadi siapa kita redha. Kita redha Allah jadikan hidung kita kemik, kulit kita gelap contoh. Kita redha. Ini bukan pilihan kita. Kita redha Allah jadikan kita daripada orang biasa. Bukan keturunan bangsawan, bukan keturunan Habib, bukan keturunan. Ya, eh, kita redha. Ini semua termasuk juga ar-redha anillah. Al-qadha al-kauniyah. Redha kepada Allah. Kita redha menjadi orang perempuan misalnya. Atau redha menjadi orang lelaki-lelaki. Artinya kalau dia tidak redha, itu yang dia tukarkan. Ini mustahak. Sebab itu, saudara-saudari sekalian, redha ini makam tinggi. Bukan semua orang boleh dapat kepada makam redha ini. Ingin saya kongsikan satu kisah, yang mana kisah ini dicatatkan dalam kitab Al-Bidayah Wan nihayah karya Ibn Kathir, jilid ke-9, kesuat 120 bercerita tentang seorang tabi'in namanya Urwah bin Zubair Urwah bin Zubair bin Awam Urwah ini dia berasal daripada keluarga yang istimewa ayahandanya adalah Zubair bin Awam radhiyallahu anhu iaitu salah seorang daripada 10 sahabat Nabi yang dijamin masuk surga dan ibunya pula bernama Asma binti Abu Bakar anak kepada Sina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Dia ni tabi'in sebab dia ni tak sempat dengan kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi dia tak pernah berjumpa dengan Nabi tapi dia dengan sahabat-sahabat Nabi dia sempat. Jadi Urwah ni seorang yang sangat alim, seorang yang sangat wara', kuat beramal, seorang ahli ibadah yang luar biasa sekali. Ada satu riwayat daripada anaknya, anaknya nama Hisham bin Urwah kata Hisham berlaku satu peristiwa kharaja urwatu ila al-walid bin abdul malik fa kharajat bi rijlihi akilatun huwa da fa qata'aha wa saqata bunun lahu an zahri baitin ada satu kisah panjang kita ringkaskan kata anaknya Hisham pernah ayah saya dulu dijemput oleh al-walid bin abdul malik Al-Walid bin Abdul Malik ni seorang khalifah duduk di Damsyik. Jadi dia jemput Urwah bin Zubair datang ke Damsyik untuk jadi tetamu negara, cerita hal agama dan baga bagai-bagai lagi. Maka bila sampai di sana, fa kharaja bi rijliha akilatun huwa Tiba-tiba kakinya terkena penyakit. Penyakit yang menyebabkan terpaksa dirawat segera jadi doktor-doktor yang merawat itu mengatakan bahawa kakinya ini dah dijangkiti oleh kuman yang berbahaya yang kalau tak di matikan kuman itu nanti akan merebak ke seluruh tubuh dia. Jadi solusi untuk nak menyelesaikan masalah kaki dia yang jangkiti kuman itu faqata'aha. Dicadangkan supaya dipotong kakinya. Jadi dia bertanya kalau nak potong ini potong macam mana? Potong pakai bius, ada ubat apa semua. Katanya ubatnya buat daripada apa? Minta maaf ubat ni ada arak katanya. Sebab nak bagi tak sedar apa semua. Katanya tak apalah, saya ni hafal Quran, saya hafal hadis. Saya tak nak masuk benda tak baik dalam badan saya. Jadi takkan tuan guru nak potong macam tu, tak apa saya semaya. Jadi dia minta mohon untuk ibadah dalam keadaan dia beribadah itulah kakinya telah dipotong. Faqataha ah dipotong kemudian dicurahkanlah ubat bagi nak jadi bertaut balik lukanya ingatkan selesai dah musibah itu berlaku pula musibah yang lain lahu an zahri baitin dalam keadaan dia sakit itu dapat pula berita salah seorang anaknya itu adik beradik kepada Hisham ini jatuh daripada bumbung rumah yang menyebabkan anaknya meninggal dunia dan dia tak dapat nak ziarah pun dalam keadaan dia ditimpa satu persatu, satu persatu per musibah ujian takdir itu, apakah respon dia? Ini orang jiwa kuat. Kata dia, Wa'alamu anilam tusibni musibatun minad dahari illa qad asabat fatan qabli. Dia bersyair kata dia ketahuilah bahawa tidaklah aku ditimpa suatu musibah pada masa ini Melainkan musibah itu pernah juga menimpa kepada orang-orang sebelum aku. Dia mengangkat tangan berdoa kepada Allah. Allahumma kana li bununa sab'atun fa akhazta minhum wahidan wa abqaita sittatan wa kanat li atrafun arba'atun fa akhazta minni tarafan wa abqaita li thalasa Ya Allah Engkau pernah berikan aku tujuh orang anak laki-laki Dan kini engkau mengambil seorang daripada mereka Dan kau tinggalkan enam orang untukku lagi Aku juga pernah memiliki empat anggota tubuh Iaitu dua kaki dan dua tangan Lalu engkau mengambil satu daripadanya Dan engkau tinggalkan tiga kepada aku Kemudian kata dia Walain abtalaitu laqad afaita wala in akhasta laqad abqaita wahai tuhan jika engkau sudah menguji maka sesungguhnya engkau akan memberi keselamatan terhadap ujian itu jika engkau mengambil sesuatu pasti kau akan tinggalkan sesuatu pula nikmat yang lain kepadaku saudara-saudari sekalian ini doa diucapkan dengan penuh ketenangan oleh seseorang yang baru saja Allah ambil kakinya Bukan sekadar itu Allah baru matikan anaknya tapi begitu dia redha kepada Allah kenapa kerana cinta mendahului dan ini yang kita nak masukkan dalam jiwa kita sekarang redha redha kepada ketentuan Allah kita redha sekarang semua orang susah cari makan susah anak-anak sekolah pun susah belajar di rumah susah semua susah tapi letakkan redha nanti kita akan tenang. Cuba jangan kita salah faham kepada konsep redha ini. Sebab itu dalam buku Hakikat Tasawuf, ada mengatakan redha ni ada orang yang keliru tentang konsep redha. Pertama, ada sekelompok orang yang menuduh. Kalau seorang itu dah mencapai level redha kepada Allah, maka otomatik orang itu akan meninggalkan doa seolah-olah dia menjadi taklid buta saja kepada ketentuan Allah. Kalau sakit, tak nak berubat. Kononnya, redha sajalah Allah dah tentukan kita ni sakit, kencing manis, bagai-bagai. Ataupun dia miskin, tiba-tiba dia jadi miskin. Dia kerana pandemik macam-macam, jadi tak boleh bekerja, jadi miskin. Dek kerana redha, dia pun tak nak berusaha lagi kerana menganggap kemiskinan ini itu telah ditentukan oleh Allah. Ini tidak benar. Jangan jadi manusia yang fatalism, teologi jabariyah, serba pasrah kepada takdir semata-mata. Sebab seorang mukmin juga dia mesti berdoa. Kerana doa juga adalah salah satu anjuran syariat Islam. Bahkan Allah sangat suka orang yang minta kepadanya. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Mintalah kepadaku nescaya aku perkenankan. Surah Al-Mukmin ayat ke-60. Sebab itu kisah menarik daripada Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar Al-Khattab ketika dia nak pergi ke perbatasan perbatasan negara Syam, ketika sampai di gerbang negeri Syam, terdengar khabar, khabar berita bahawa negara Syam sedang dilanda wabak ketika itu dan wabak ini begitu berbahaya adakah Umar Al-Khattab gamble saja masuk? tidak, dia patah balik semula walaupun ada teguran mengatakan kenapa dia takut kepada ketentuan Allah katanya tidak, saya lari daripada ketentuan Allah menuju kepada ketentuan yang lain Ini manusia agung Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Ini kekeliruan yang pertama. Kekeliruan yang kedua, ada tuduhan bahawa redha ini akan menghilangkan fungsi amar ma'ruf nahi mungkar. Seseorang itu kalau dah terlampau redha, maka dia akan jadi pasrah saja melihat kerosakan yang berlaku di sekeliling dia. Orang melakukan maksiat, hiburan hedonisme yang melampau. Sedangkan amar ma'ruf nahi mungkar adalah perintah syariat. Seorang yang redha kepada Allah, dia tak akan tinggalkan syariat. Maka amal ma'ruf nahi mungkar adalah salah satu cara kita nak menggapai redha daripada ilahi. Sebab itu kalau sekeliling kita, kita tengok ada benda tak betul dari segi syariat, dari segi hukum hakam. Sama-sama kita perbaiki dengan hikmah. Jangan tak berredha lah. Ini Allah dah tentukan semua. Jangan begitu. taklah ada lagi amal ma'ruf nahi mungkar ini. Yang penting, saudara-saudari sekalian, janganlah kita marah-marah kepada ketentuan takdir dalam situasi kita sekarang ini ayuh kita tanamkan sifat redha sifat sabar dan belapang dada dalam diri kita sesungguhnya kata nabi orang beriman itu in asabathu sarra'u syakara fakana khairan lahu wa in asabathu darra'u sabara fakana khairan lahu orang beriman ini kalau dia mendapat sesuatu yang mengembirakan dia, dia bersyukur. Dan itu baik bagi dia. Dan kalau dia ditimpa pula kesusahan, dia bersabar. Dan itulah juga baik bagi dia. Hadis riwayat Imam Muslim. Sebab itu sekarang ni ramai jemaah kita misalnya marah kerana tak boleh pergi ke masjid. Marah tak boleh semayan Jumaat. Macam-macam lagi lah. Jangan marah-marah. Allah Ta'ala dengan penuh kasih sayangnya memberikan banyak kelonggaran kepada kita. Iza maridhal abdu au safara kutiba lahu kana ya'malu muqiman sahihan. Nabi menyebut kalau seseorang hamba itu jatuh sakit atau dia bermusafir, maka tetap akan dicatatkan baginya seperti apa yang biasa dia kerjakan ketika dia tidak musafir atau tak kala dia sehat. Hadis riwayat Imam Bukhari. Maknanya kalau tuan-tuan perempuan yang dah kebiasaan pergi solat berjemaah di masjid negeri sutamat satu misalnya. Atau dah memang tiap-tiap minggu solat Jumaat. Maka walaupun sekarang tak dapat nak melakukannya atas faktor-faktor SOP dan pelbagai lagi. Nabi menyebut Allah tetap menjanjikan pahala kerana amalan itu dah jadi kebiasaan kita. kita. banyak terima kadang-kadang keluhan daripada muslimat yang lama dah tak dapat datang ke masjid. Last hari itu bulan Ramadan. Kita berterawih, kita program-program banyak. Tapi sejak daripada Indul Fitri sampai sekarang ni agak tertutup, terhad sikit kita punya aktiviti. Jangan susah hati. Don't worry. Nabi SAW berjanji disebabkan benda tu jadi amalan rutin kita sebelum ini tetap pahala itu berjalan. redha Ini penting redha Begitu juga yang tak dapat semayang Jumaat. Kenapa nak marah-marah? Kenapa nak buat sepanduk duduk depan masjid? Tak perlu. Tak perlu. Allah Ta'ala berikan juga ganjaran pada kita kerana ianya bukan kehendak kita benda ini berlaku. Ini yang pertama. Yang kedua, ada orang sekarang ini marah-marah ataupun mengeluh kerana dah tak dapat pergi ke Mekah. Oh, galat betul dia. Pergi haji itu lain cerita lah. Umrah. Sekarang ni ramai kalau cuti sekolah pergi umrah bagai-bagai. Lama, bertahun dah tak pergi umrah. Jangan marah-marah, lapang dada. Sabar, redha. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut ada beberapa amalan kalau kita buat elok-elok, pahalanya setara pergi haji, setara pergi umrah. Ini besarnya kasih sayang Allah. Apakah perkara-perkara yang kalau kita buat sama pahala dapat pergi haji, dapat pergi umrah? Ini bukan maknanya tuan-tuan buat perkara ini tak payah pergi haji. Tak. Ini untuk nak memujuk hati kita menjadi redha dengan ketentuan. Pertama Nabi mengajarkan orang yang jaga semayan jemaah lima waktu di masjid dan jaga semayan duha. Hadis daripada Abu Umamah radhiyallahu anhu man kharaja min baitihi mutatahhira ila salatin maktubatin fajruhu fa ka hajil muharrim wa man kharaja ila tasbih duha la yunsibuhu illa iyyahu fajruhu fa ka ajri mutamir Siapa-siapa yang keluar dari rumah dalam keadaan berwudu dan menunaikan solat fardu akan diberikan pahala ibadat haji. Dan orang yang keluar rumah dalam berwudu pergi ke masjid untuk mengerjakan solat duha maka diberikan pahala umrah. Hadis riwayat Abu Daud. Jadi sekarang kita dalam suasana uh, lockdown ini masjid dibenarkan untuk beroperasi semayam fardu lima waktu boleh datang berjemaah walaupun ada limitasi 12 orang saja tapi ahlan wasalan tak ada jadi masalah kerana setakat ni memang tidak penuh apa. kecuali semayang jumaat itu banyak permohonan jadi datang ke masjid semayang siap-siap berwuduk daripada rumah ini bukan SOP ini Nabi suruh siap-siap berwuduk dari rumah pahalanya ekstra Terutama, yang pertama. yang kedua zikir selepas semayang subuh berjemaah sampai terbit matahari semayang dua rakaat maka pahalanya itu pahala haji dan juga umrah dalam hadis ini sebut man sallal ghadata fi jama'atin thumma qa'ada yadhkurullah hatta yatlu'a ash-shamsu thumma salla rak'ataini kanat lahu ka ajri hajatin wa umratin qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tammatin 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 siapa yang mengerjakan sembahyang subuh berjemaah kemudian dia tetap duduk di tempat dia sembahyang sambil berzikir sampai terbit matahari Kemudian dia mengerjakan solat dua rakaat, maka akan diberikan pahala haji dan umrah. Dan Nabi sebut di hujung hadis itu, tamatin, tamatin, tamatin. Perfect, sempurna, sempurna, sempurna. Tiga kali. Ini hadis riwayat Imam At-Tirmizi. Syekh Mutak Al-Sinqiti dalam syarah Zadul Mustaqni menjelaskan bahawa, keutamaan ini hanya dapat diraih sekiranya seorang itu pegang beberapa syarat. Pertama, Semayang yang dilakukan semayang subuh secara berjemaah. Mana kalau semayang subuh bersendirian, tidak layak. Dan zahir kalimat sebut berjemaah. Maka hadis ini mencakupi berjemaah di mana-mana saja. Bukan di masjid, termasuk juga di rumah. Atau orang-orang yang semayang di surau, sama saja. Yang kedua, orang tu mesti duduk berzikir lepas semayang. Maknanya kalau dia duduk, kemudian dia tertidur, ataupun dia tidak buat apa-apa, dia tidak dapat fadilat ini. Termasuk juga berzikir ni adalah orang yang membaca Quran, orang yang istighfar, orang yang baca buku-buku agama ataupun orang beri nasihat agama termasuklah juga. Dan orang tu yang ketiga, mestilah duduk di tempat dia semayang sampai terbit matahari. Mana tak boleh berpindah ganda. Tu yang kedua. Yang ketiga, dalam hadis disebutkan, orang yang pergi ke masjid untuk menuntut ilmu atau pergi untuk mencari kebaikan maka dia juga dapat pahala haji dan juga umrah. Hadis daripada Abu Umamah man gada ila masjid la yuridu illa an yata'allama khairan aw ya'lamahu kana lahu ka ajri hajin tamaman hajjatuhu. Siapa-siapa yang pergi ke masjid untuk belajar kebaikan atau untuk mengajar kebaikan maka diberikan dia pahala ibadat haji yang sempurna hajinya. Hadis riwayat At-Tabrani. Jadi Maka saudara-saudara sekalian Apa yang kita nak mau marahkan Dengan apa yang berlaku Dari sudut peluang melakukan ibadah Allah Maha Kaya Dia kurniakan berbagai kelebihan kepada kita Asalkan kita tahu mencari Yang penting Ayuh kita berlapang dada Bersabar Redha Dengan segala yang telah ditentukan oleh Allah Duduk bersama berlapang dada Duduk berkawan bertenggang rasa Orang pendendam hatinya hitam Orang cemuru hatinya berbulu Orang pendendam imannya padam Orang pendengki hatinya berdaki Sebab itu salah satu tanda adanya iman Mesti ar-reda biqada illah Reda menerima ketentuan dan ketetapan daripada Allah Ini yang seperti disebutkan dalam hadis riwayat Al-Bazar Dalam kitab Mukhtarul Ahadith Mari kita tinjau dalam Quran kalau kita bercermin pada kisah yang ada dalam Quran. Asal mula kehidupan dunia ni semua, dulu kita duduk di surga semua. Asalnya, tak ada duduk-duduk di Kuantan, di Kuala Lumpur pun tak ada. Semua kita ni duduk di surga. Asalnya. Waktu itu surga dihuni oleh iblis dan juga malaikat. Iblis ni dia pemimpin di surga. Dia ketua di surga para malaikat pun ketika itu hormat kepada iblis tapi ketika itulah Allah buat putusan dengan keinginan Allah, kehendak Allah Allah memutuskan nak angkat satu orang pemimpin baru namanya Adam tapi apa reaksi iblis iblis tidak boleh menerima ketentuan Allah ini dia tak dapat menerima keputusan Allah ini kerana Iblis merasa dia lebih mulia daripada Adam. Dan inilah salah Iblis dia tidak boleh menerima ketentuan Allah. Iblis bukan sekadar tidak mau sujud kepada Adam seperti yang diperintahkan oleh Allah tapi dia juga berusaha siang malam pagi petang nak singkirkan Adam daripada surga. Dan ternyata usaha Iblis ini berhasil. Dengan kelicikannya, Adam dan Hawa berhasil dipujuk untuk makan buah khuldi yang terang-terang dilarang oleh Allah maka sebagai hukumannya Adam, Hawa dan Iblis semuanya dikeluarkan daripada syurga. Ketika dikeluarkan dari syurga, Iblis seperti biasa dia menyalahkan Adam dan Hawa sebagai punca dia disingkirkan daripada syurga. Kalaulah Adam tak diciptakan aku tak jadi begini. Kalaulah Adam tak ada aku sekarang dah grade 52 54. Itu saja zikirnya siang malam. Tapi bagaimanakah tabiat Nabi Adam. Ini Allah beri pelajaran. Nabi Adam bila berlaku peristiwa itu yang dia salahkan hanya diri dia sendiri. Sebab itu dia berdoa dalam doanya yang terkenal, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khansirin. Ya Allah, kami yang telah menzalimi diri kami sendiri kalau kau tidak ampuni kami dan kesian pada kami, nescaya kami termasuk orang-orang yang rugi. Surah Al-A'raf ayat 23. Sebagai manusia, kita kena meneladani Nabi Adam ini. Redha dengan keputusan Allah. Tidak meniru sifat iblis yang terus menerus menyalahkan pihak lain. Suasana pandemik ini. Sibuk nak salahkan orang lain. Ini salah itu, salah ini. Salah orang itu, salah Mak Saleh ini, salah Yahudi ini. ini apa cerita ni? Kenapa tidak menerima ketentuan ini dan melihat juga daripada perspektif kesalahan kita? Imbas kembali. Peristiwa kekalahan Perang Uhud. Ingat ataupun tidak? Ketika sahabat-sahabat Nabi keheranan macam mana mereka boleh kalah dalam peperangan Uhud. Pada dah semayah hajat, berdoa bagai-bagai ada yang puasa tak tinggal macam-macam. Allah rekodkan dalam Quran. Walamma asabatkum musibatun qad asabatum mislaiha kultum anna hadha. Bila kamu ditimpa kekalahan dalam perang Uhud. Padahal sebelumnya kamu telah memenangi peperangan itu sebanyak dua kali dalam perang Badar. Lalu kamu bertanya, Anna Hadha. Mana kita boleh kalah? Macam mana kita boleh kalah ini? Apa jawapan Allah? Qul huwa min indi anfusikum. Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Katakanlah wahai Muhammad. Mu kalah kerana mu punya pasal. Kerana kekalahan itu bermula dari kesalahan diri kamu sendiri. Sesungguhnya Allah Maha Kuasa atas setiap sesuatu. Surah Ali Imran ayat 165. Inilah saudara, beza orang beriman dengan orang kurang beriman. Orang beriman dia setiasa melihat ada unsur syar'i dalam setiap kejadian. Dia hilang pekerjaan, dia melihat ada unsur campur tangan Tuhan. Dia hilang pendapatan, dia melihat itu ada campur tangan Tuhan. Semuanya dalam aturan Allah. Wa matasqutu min waraqatin illa ya'lamuha ya wa la habbatin fi zulumatil ardi wa la ratbin wa la illa fi kitabim mubin dan tidak ada sehelai daun pun yang gugur melainkan dalam aturan Allah dan tidak jatuh butir biji pun dalam kegelapan bumi dan tidak ada sesuatu pun sama ada yang basah atau kering melainkan semuanya ditulis dalam kitab di Loh Mahfuz Surah Al-An'am ayat 59 kalau daun sehelai yang gugur pun Allah yang aturkan siapa kita untuk mengatakan pandemik masalah hilang rezeki punca pendapatan tidak boleh sekolah ini bukan campur tangan Allah maka kalau ke situ cara berfikir redha redha kepada ketentuan Allah ada satu kisah Abu Ali Syakik bin Ibrahim Al-Balkhi rahimahullah dia adalah salah seorang tokoh besar di Khurasan yang menjadi guru kepada Hatim Al-Asam. Satu hari Syekh Syakik Al-Balkh dia telah beri membeli sebiji buah tembikai. Buah tembikai. Dia beli untuk dibawa pulang kepada keluarganya, kepada isterinya. Ketika dimakan, rupa-rupanya buah tembikai itu tidak manis. Tawar. Lantas isteri dia marah kepada Syekh Syakik kenapa awak beli tak pandai beli ni ha, uh, tak berasa apa-apa Syekh Syakik ini dengan sabar menunggu isterinya yang marah-marah itu setelah amarah isterinya itu reda Syekh Syakik telah bertanya dengan lemah lembut wahai istriku, kepada siapakah sebenarnya engkau sedang marah adakah kepada aku yang membeli buah itu atau kepada penjual yang menjualnya atau kepada petani yang menanamnya Atau kepada yang menciptakan buah itu Lantas isteri Syekh Syakik terdiam Dengan suara yang lembut Syekh Syakik melanjutkan nasihatnya Wahai isteri ku Saya cuma pembeli Saya telah berusaha membeli buah yang terbaik Peniaga juga tak mungkin nak menjual kepada orang-orang yang dia kenal Kecuali dia jual juga yang terbaik. Begitu juga seorang petani, sudah pasti dia dah rawat buahnya dengan penuh kasih sayang supaya menghasilkan produk yang terbaik. Maka kemarahanmu itu nak ditujukan kepada siapa? Pastinya menuju kepada yang menciptakan buah itu, iaitu Allah. Maka wahai istriku, bertakwalah kepada Allah. Terima dan redhalah dengan apa yang telah menjadi ketentuannya supaya Allah memberi berkat kepada kita. Lantas di membacakan ayat Quran wa an sa antakrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Boleh jadi kamu tak suka kepada sesuatu padahal benda itu baik untuk kamu dan boleh jadi pula kamu sangat suka pada sesuatu tapi mungkin benda itu tak baik untuk kamu. Allah lebih mengetahui dan kamu tak tahu apa-apa. Surah Al-Baqarah ayat 216. Sebab itulah saudara, ayat ini merupakan kaedah yang agung. Kaedah yang memiliki hubungan erat dengan salah satu daripada prinsip keimanan iaitu iman kepada qada dan qadar. Allah Subhanahu wa taala Maka mudah-mudahan Pembicaraan kita pada malam ini Bersempena dengan lockdown yang kita sedang lalui sekarang ini Dapat membuka jiwa kita, membuka minda kita Untuk melihat dari satu perspektif Bahawa untuk memberikan ketenangan Ayuh kita redha dengan yang ditentukan oleh Allah Redha bukan bermakna lantak lah nak jadi apa, tidak Tapi orang yang redha ini dia bukannya pasrah Orang pasrah itu orang yang lantak tapi orang redha ni adalah orang yang memujuk hatinya bahawa apa yang ditakdirkan oleh Allah ini ada hikmah di sebaliknya mudah-mudahan. Sekadar itu sembang-sembang pada kesempatan kali ini. Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf sebarang kekurangan. Moga-moga dapat kita bertemu pada lain-lain kesempatan sebelum kita berpisah. Marilah kita sama-sama menadah tangan berdoa. Moga pertemuan kita ini diberkati oleh ilahi. A'udzubillahimasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka minal khairi kullihi ajilih wa ajilih. Ma'alimna minhu wa ma la na'lam Wa na'udzubika minal kullihi ajilih wa ajilih. Ma'alimna alimna mimma minhu wa ma la na'lam Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka abduka wa nabiyuka wa na'udzu bika min syarri ma 'abduka wa nabiyyuka Allahumma inna nas'aluka al-jannata wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amalin wa na'udzu bika min an-nar wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amalin wa nas'aluka an taj'ala ja kulla qada'in qadiyatahu lain lana khaira Ya Allah kami mohon padamu syurga dan apa yang boleh mendekatkan kami kepadanya dengan ucapan atau perbuatan kami berlindung padamu dari neraka dan apa yang boleh mendekat kami kepadanya sama ada dengan ucapan atau perbuatan. Kami mohon padamu semua takdir yang engkau tentukan kepada kami, takdir yang baik-baik belaka. Subhanakallahumma wa bihamdika nashadu an la ilaha ila anta nastaghfiruka wa natubu ilaih. Wassalamualaikum alaihi ala alihi wa wa alaihi wa sallam walhamdulillahirabbil wassalamu warahmatullahi wabarakatuh, wal wabarakatuh wallahu alam